PG1800 keeps you connected with your personal and business needs. Time to get connected to DG1800. Isu menghina Johor, Lee Kuan Yew tunduk kepada tekanan rakyat Malaysia. Dalam perkembangan berkaitan, warga Singapura tetap anggap Johor selamat. Menteri Kanan Singapura Lee Kuan Yew lewat petang tadi memohon maaf kepada kerajaan dan rakyat Malaysia berhubung kenyataannya yang mencetus ketegangan diplomatik antara kedua-dua negara. Lee bagaimanapun mendakwa kenyataan itu disandarkan kepada laporan media mengenai keadaan di Johor. Laporan Reuters ini memetik kenyataan setiausaha akhbar Menteri Kanan itu. Lee dalam kenyataannya berkata beliau tidak berniat untuk menyakiti kerajaan dan rakyat Malaysia. Dalam pada itu, Perdana Menteri ketika ditemui pagi tadi menyifatkan kontroversi terbaru ini sebagai serius. Katanya suasana sebenar mengenai hubungan kedua-dua negara bagaimanapun tidak menyokong kenyataan Lee Kuan Yew. Hello, hoki kelayakan Piala Dunia. Hanya 20 minit saja lagi skuad kebangsaan turun ke gelanggang merebut satu lagi kekosongan ke pusingan akhir. Pertemuan menentang Belgium dijadual bermula 9.05 minit malam ini. Pemenang akan melengkapkan senarai terakhir 6 pasukan yang bertarung di Belanda tahun depan. 5 pasukan yang telah mengesahkan tempat ialah Korea Selatan, New Zealand, Spanyol, Poland dan Kanada. Kanada pasukan kelima melayakkan diri selepas mengejutkan Argentina 2-0. Sekian segmen sukan untuk malam ini. Ikuti berita selanjutnya bersama Nasharuddin dan Nurmala. Seketika nanti, salam hormat dan selamat malam. Sebelum menutup tirai buletin utama malam ini, apa kata kita ke Taman Hiburan di Selatan California, Amerika Syarikat? Roller coaster yang berkelajuan 160 km sejam dan terpantas di dunia kini menjadi tarikan baru di tempat itu. Dengan itu, salam hormat. Selamat malam.